Penubuhan pasukan khas jihad tangani inflasi pada Jun lalu dianggap sangat relevan dan bertepatan untuk menangani inflasi di negara ini. Pengerusinya Tan Sri Anwar Musa berkata Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM baru-baru ini mengeluarkan data dan menyatakan kadar inflasi dalam negara bagi Jun lalu meningkat 3.4%. Katanya terdapat setengah pihak yang kurang faham sedangkan data ukuran kadar inflasi itu dikeluarkan sebelum jawatankuasa jihad diwujudkan dan tidak ada kena-mengena dengan soal keberkesanan jawatan itu. Beliau berkata demikian dalam sinar media selepas melawat program lelongan jualan keluarga Malaysia sempena jelajah aspirasi keluarga Malaysia di pekarangan Stadium Sultan Mohammad IV pada 24 Julai.